Mancing kat mana ni? Memambai. Memambai lah. Belum pi dah dapat lah. Dapat dah sekok. Di aku nak mancing haruan, dia nak cari haruan tasik. Haruan tasik. Dah makan makan. Oh, ya, tunggu dia timbul dulu. Yeah, listen. Aku boleh lesen lah. Ha. Ya. Ha. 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 Ha
dekat dah. Ha? Main dekat dah. Ha, rumah ni ya, rumah je. Jom jalan. Boy, semua telah telah ni. Duduk dia pun. Okey. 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 Oh, dah tinggal ramai lagi. Ayang, ni tengok. Tengok. Dapat. Kita tengok, kita tak tahu. Ya? Enggak. Oh, no. Jangan. Menang, mai. Oh, lagi. Benda ni jalan terus. Ha? Benda ni jalan terus. Ah, benda ni. Hai. Yes. Yes. Aduh.
Wei kami ni ah, mai. Ha ni. Ah lupa nanti ah. Apa dia? Biji-biji ah. Ha. Tak ada ah. Okey. Hui. Ni ni yo. Sil untuk. Ni je dah. Ni ni tikung kita ni. Tak muat pun tengok tu ayy. Yang tak silap dia kong ni pak mana ni dia kong ni lah. Fantastik lah. Tak muat lah ni. Kena tekan lah.